Eh, ingat senang nak patah. Ni patah riuk. Pasal ni. Welcome and welcome back to Zon Hadi Family. So hari ni kita dekat Soap Gearbox. Opa dan ni atuk, ni Pak Su, abang, adik Mai Sarah, Manga dan Pak Nga, and here, sini pula, this is my mom, mama, abang Daniel, Aziz, and my cousin, and I, Fahana. Hey guys, that's Papa. Dan saya Papa. Like, share, subscribe. Hari ni kita bersama warga ni, nampak tu, order air dah order kita dekat ni. Ni nama kedai dia, Warung Dusun Soup Gearbox. Kalau ikut sejarah Soup Gearbox ni, kita orang satu family dah dua kali dah datang banyak makan. Banyak kali? Mama kata banyak kali dah datang. See? So tengok, hari ni kita ada air terbikai. Tarik. Air apa lagi panggang ada? Panggang ada air apa? Air kosong dua. Dan air kosong dua. Abang nak air kosong. Aku sampai lagi sebelah sini. Okey. Dah sampai. Alih kasih. Okey, kalau kat dekat Soup Gearbox ni, bukan setakat gearbox tau. Kita ada ikan bakar sekali. Ikan bakar ni kau tengok. Oh, memang padu. Macam-macam ikan ada. Ikan pari, cecaru. Semua fresh kau tengok ni. Ni pari baik man ni, pari bakar. Kau tengok. Ni padu baik, tengok basah. Memang puas hati. Nampak tu, lepas tu kita akan panggang dia. Kita bagi dia masak, padu. Itu kita buat, itu kuah dia bang lah. Wah. Masak apa? Oh, sambal ya, rempah-rempah. Sambal yang pedas ke? Budak, kanak-kanak boleh makan. Tengok tu, kanak-kanak boleh makan. Dengan rempah dia, terbaik. Orang kalau datang, Soup Gearbox ni menjaminkan santapan yang, orang cakap santapan Kesultanan Melayu Melaka lah. Lama. Hebat lah. Okay, jangan lupa, like, share dan subscribe. Okay, jom, kita tunggu lauk. Ikan bakar pun dah sampai. Itu dia ikan bakar. Abang handsome kita hantar. Abang ni tadi dia malu-malu, tapi sekarang ni saya merasakan dia. Tengok tu dia punya ikan apa. Sama handsome dengan dia. Okey. Hari ni tiga dekat kedai makan. Makanan dia special, tapi sedap. Here we have the otak-otak. Ni kalau kat kemaman dulu, dengan sedap makan. Panas lah. Ni manusia hidup makan otak-otak. Panas. Senang menari. Otak. Lembut. Okey, perbezaan otak-otak di Terengganu dan Sata di Terengganu, kemaman dengan sini,
kajang. Sata lebih kurang lah. Sata lebih kurang. Tapi tekstur dia lebih kurang. Rasa pun okey. Not bad lah. Okay. Tapi kalau nak lawan dengan yang kemaman punya, memang tak boleh lawan lah. Sorry tu silap. Tapi, okey. Okay. So, nampak? So, kalau audio malam ni ada suara lain-lain masuk tu, korang minta maaf lah. Memang bila dia gambar-gambar, jadi kita tak dapat nak kawal. Semua nak bersuara. Hari bercakap, sini bercakap. Okay? Okay, menu dah sampai. Ini dipanggil ayam goreng kunyit. Ayam goreng kunyit. Eh, sedap untuk dimakan. Tengok. Ya, ayam boleh duduk. Ayam boleh duduk. Nah, bang. Okay. Kemudian? Oh, mak. Wah, Yuk tak nampak Yuk pegang. Kita ada kailan bang, ikan bang, masin. Bang, kata nasi tu belah sini, bang. Kailan ikan masin. Terima kasih, bang. Jadi kita masing-masing bersabar ya. Kita belum sampai lagi menu utama kita, iaitu giabok. Giabok. Simpan. Tapi dipahamkan giabok kita giabok BMW. Dia ada sini ada macam-macam giabok BMW ada, giabok Mercedes ada. Yang murah sikit giabok kancil. Fil ardi wala fis sama was samiul alim. Amin. Telur dadar. Ya, yeah, telur dadar kapal. Kita ambil telur dadar sikit. Yang special ni ni ha. Ya. Inilah dipanggil sup giabok. Rasa dia. Dia rasa, kita rasa. Oh, memang padu. Sup dia rasa-rasa manis. Sedapnya. Dengar tu. Okey. Oh, kita nak makan. Jadi kita nak tanya pendapat Encik, my brother, Pak Su. So, Pak Su macam mana makanan di sini? Buati-buati sedap ni. Wah, tengok tu. Tu dia. Korang tengok tu. Giabok dia. Tu dia. Abang, macam mana? Sedap. Sedap, eh? Sedap. Macam mana, Dik? Sedap. Atuk, sedap, Atuk. Sedap. Okay, Pak Su, macam mana? Dia apa ni? Ini bagian apa ni, Pak Su? Giabok. Giabok, ha? Tu dia. So, Pak Ngah, macam mana sini? Okay. Memang tengok sana, kamera sana. Memang terbaik. Puas hati. Boleh recommend. Okay? Memang terbaik. Okay, Mama, macam mana, Mama? Sedap. Sedap, ha? Okay. Oh, kita nak try ikan bakar. Ada. Kita makan ikan bakar lah pula. Siakap. Okay. Baik, mak terjauh. Mak lompat. Ikan lompat. Oh, mangai. Ikan lompat. Lutut, nampak? Dia tengok. Tu atuk minum tu cara dia. Tengok atuk buat. Dia ketuk sikit. Tengok tu. Atuk sudah macam celebrity. Oh, celebrity. Mak tengok mak. Okey, kita nak makan ni mak ni. Kau tengok ni, kau tengok ni. Nampak. Nampak. Padu bhai. Padu. Tapi dia makan dia kena sentimental value sikit. Pelan-pelan. Potong sikit. Macam mana? Okey, Pak? Ada lagi? Pak kata okey, okey lah tu. Tak sikit.
Otak-otak. Tengok, abang bagi otak-otak pula. Aku cerita sikit pasal otak-otak ni. Saya dekat sini punya otak-otak, KL punya otak-otak, KL Johor punya otak-otak. Rupa dia macam ni. Kalau kat Terengganu, dia ikan. Ike Kelantan dia ikan. Ikan dengan Terengganu. Dia duduk sama gini. Otak-otak KL. Normal lah. Okay, kita sambung. Dengan gearbox kita masih ada lagi. Sepihan-sepihan. Cerita bahagian last. Memang saya ni bahagian last. Mana diorang ni akan bagi diorang bap-bap-bap-bap. Untuk kita last. Mana? Eh, ingat senang nak patah. Ni patah riuk. Sini ya. Dah. Adik. Akhirnya berjaya juga dipatahkan. Daripada di bawah tepi. Nampak ni, nampak. Nampak bang, nampak tak? Nampak ah? Tengok tu. Ini bawa mengecik awak tu. Ambil. Pausu settlekan. Cara makan gearbox ni, kita kena buat serangan daripada setiap sudut. Sebab dia banyak sudut. So, kita kena siang daripada setiap sudut. Kena pastikan setiap sudut kita cover. Hari ni kita bekerja keras. Makan gearbox ni kena kerja keras. Blat. Opa kata blat. Dia tengah makan ubat je. Mama kata balik jangan lupa makan ubat. Jadi kita ending kat sini. Kita tak boleh nak ending lebih lagi. Kena ending kat sini je. Sebab kalau ending, kerana lepas ni kita tak tahu macam mana keadaan kita lepas ni. Jadi kepada kawan-kawan di luar sana, sekian saja daripada saya. Saya tak dapat nak teruskan lagi video ni. Kerana saya nak fokus dalam keadaan ni kritikal. Ini adalah zaman-zaman kritikal. Jadi saya kena fokus. Jadi saya kena endkan video ini. Jadi kepada tuan-tuan di luar sana yang ingin makan gearbox padu, datanglah ke sini. Warung Dusun Sup Gearbox. Tak berani. Ada sikit lagi lah. Saya sedut. Saya tunjuk awak sedutan terakhir. Sedutan terakhir . Kau tunggu apa? Okay, ini special lah, special. Dia tahu. Ini special. Ada orang ajar saya ni. Ada orang ajar saya. Dia kata masuk sup sini. Masuk sup sini. Abang, ini... Ada harapan. Ilmu ni memang... Diorang kata tak ada harapan. Kalau dengar Papa, memang tak ada harapan. Okay. I have to end this video. Saya terpaksa ambilkan video di sini. Sekian saja. Jumpa di lain episod. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye. Jumpa lagi. I nak concentrate, I nak fokus. Bye.